Assalamualaikum dan selamat datang ke video ini. Hari ini kita sambung semula main Gangster New Orleans Part 4. Okey, sebelum kita mulakan storyline game ini, saya dah cukup duit untuk upgrade rumah ni. Tapi sebelum kita upgrade, saya tak pernah lagi tunjuk bahagian dalam. So, let's go. Kita masuk dulu kat bahagian dalam rumah ni sebelum dia di-upgrade. Okey. So, ini dalam rumah kita untuk yang level 2 atau level 1 rumah ni. Tengok ada duit berkepuk kat situ. Ni tempat-tempat air, tak tahu lah kan. Ni TV, tempat ruang tamu. Ni tempat kerja. Inilah map untuk New Orleans punya ni kan. Nampak cantik kat situ kan. Okay, jom kita boleh keluar lah untuk upgrade. Let's go, kita upgrade. Jadi warna kuning. Okay, sekarang kita boleh upgrade semua benda. Macam ni tempat sebab pistol. Lepas tu dia tak cukup lagi ni. Wah, ni apa ni? Oh, ni rumah memanglah tak cukup. 190. Oh, belakang benda ni. Wah, swimming pool. Dah ada, dia dah unlock swimming pool. Cantik. Tak cukup duit. Kita simpan dulu. Okay, sekarang jom. Oh, wow. Jalan ni pun dah upgrade lah. Kan selama kan jalan kan macam tanah je kan. Oh, premium jar. Wow. Rewat semua kau-kau. Okay, so dia ubah jalan ni tadi tanah kepada jalan tar. Tak ada jalan tar, macam jalan batu-batu macam tu. Tapi lawa juga lah. Tengok dia start pada garage gitu. Pusing orang buat pergi keluar, pergi sana naik ferry kan. Memang bagus. Alright, kita nak tengok apa ada kat dalam ni. Let's go. Alright, so ini view untuk dalam rumah. Untuk level yang dah upgrade tadi. Okay, TV pula dia dah besar. Dengan speaker ni macam kat wayang pula. Cantik. Ni apa ni? Ini rasanya radio ataupun untuk nak track apa-apa ni kan. Macam, ya biasa dia ni kan gangster kan. Ini macam ruang makan-makan sambil letak barang. Ini duit. Oh, daripada tadi peti besi kecil, sekarang adik peti besi satu bilik lah. Tapi duit tetap RM9,000 je. Ini pula meja boss. Meja boss. Oh, cantik. Luar kerja. Tengok orang siapa datang kan. Oh. Wah. Kalau pasang pada CCTV lah. Tengok. TV. Nipu. Pool mana buat lagi. Tapi yelah kan. Sebab CCTV tu bukannya live pun. Ini pula tempat minum-minum. Tengok, tengok belakang tu. Dia letak akuarium belakang apa? Rak minum tu. Lawa-lawa. Tengok ikan Nemo pun ada. Dan ini map untuk yang tadi. Dia dah besarkan juga map New Orleans ni. Dan tengok dia lagi makin terang dan makin senang nak tengok kalau nak pergi mana-mana kan. Contoh nak pergi sini. Sini. Oh, lawa. Alright. Let's go. Oh, tu apa tu? Oh, ini rasanya yang tadi ni, yang atas ni. Ha, yang tu 4.4M tu. Saya pun tak tahu benda tu, tapi tak apalah. Sini ada apa? Kita ada apa? Memang ni lah. Alright, kita dah habis tinjau rumah ni. Jom kita buat mission. Mission seterusnya daripada Mary. Nama High Dive. Help Mary's prediction come to pass. Let's go. There seems to be a new spiritual presence in the vicinity, weakening my abilities. Placed a curse on a degenerate gambler to whom I had loaned a significant sum of money, as is my business, and who has now fallen behind on his payments towards said loan. I declare that if he did not repay what he borrowed by midnight last night, that he would drown inside his own limousine. That night has come and gone, and the man still lives. I don't know why. You are Alain's partner, and I have a partnership with Alain, which means we are a team. And we cannot have our enemies and those indebted to us believe in my powers are waning. We will root out the cause, but first, we need to deal with this. The gambler's car must end up at the bottom of the bank. Find it and pick him up, posing as the driver. I'm sure you can figure out the rest. Get into the limo. Get a picture.
cakap lagi benda tu sebenarnya. Okay, apa yang saya faham tadi, dia nak suruh kita ambil someone, lepas tu lemaskan dia dekat dalam satu laut nanti. Oh, so ini mission assassinate. Oh, tertekan. Alright, there he is. For once, you picking me up in a good mood. I'm up 900, baby. Luck with the lady today. I know, you're gonna lecture me about how I'm not really up considering past losses, but perspective's not very high on my priority list. Right now, Hector, we're gonna celebrate. The usual cheap bits and drinks. You know the play. Let's go there. You sure it's just the right way? Tak. Saya nak bawa ke tempat lain. Alamak, polis kejar pula. Jom, jom. Susah sebenarnya buat kereta limo ni. Dia punya kontrol dia macam pelik. Polis itu terlanggar. Bagus, bagus. Mission fail. Hai, dia suruh lompat kan? Keep your vehicle intact next time, right? Dia kata jump off from the limo bridge. Oh. Okay, saya dah faham. Bukan saya kena lompat. Kita kena lompat sekali dalam kereta tu. Tak salah saya lah. Kita kena lompat sekali. Okay, okay. Saya akan datang balik. Lepas nak dekat-dekat sampai tu, okey. Alright. Sampai dah. My auger has come to pass. Let that be a lesson to those who would doubt me. Nah, ini baru betul. Alright, habis satu mission. Jom kita main lagi. Warm reception daripada Mary lagi. Her Mary prediction come to pass again. Once again my powers are faltered. Most distressing. I must discover the cause, but a more pressing matter lies for my attention. One of my former strong men has proven to be as loyal as he is intelligent. He's working for Jackson Duke now. I swore that he would burn for his treachery. But a week has passed, and the traitor has yet to spontaneously combust. Find him, and make my prophecy come true. Okay, kita pakai sniper kat sini. Legal Samson. Boss fight eh. Oh.
Apa sorok belakang kerusi? Harap boss fight. Yes. Excellent work. Now I must focus on finding the cause of my waning abilities. Alright, nampaknya perkahwinan diorang diganggu. Tapi itulah macam mana kan, dah tu mission. Alright, jom lagi satu mission untuk episod kali ni. Let's go. Mary Menace. Daripada Mary. Confirm Mary's vision. I have discovered that the forces disturbing the spirits which Okay, look. I'm not a voodoo queen, okay? I'm just a performance art major from Southern California. But I've got money. And I use that money to pay people to make my curses come true. I mean, I'm a loan shark, okay? I need people to be afraid of what'll happen if they don't pay me back. So, idiots started fearing me, and that's great, cool, but now not so cool, because there are some freaky shenanigans happening around here. Okay, my two guys, my, doom makers, as I call them, they stopped answering my calls. Now, I figured they just flaked out on me, but last night, I saw them in a dream. I saw their freaking bodies all bloated and puffy, and then they came alive and started dancing the robot. No idea what. It was terrifying. Could you, like, go to where I saw the bodies in my dream and just, like, make sure it was just a dream? So, kita dapat tahu yang dia bukanlah witch dan bukan apa-apa. Dia just scam. Dan dia adalah seorang peminjam duit. Perempuan ni lah. Oh. Nampaknya mimpi dia memang mimpi betul lah. Bukannya mimpi sesaja. Alright, dia minta tolong. Sebab dia kata dia ingat mimpi je yang orang mati pun. Tak pun. Nah, ni yang dia scammer tadi. Alamak, tekan tak. Way to make this right. Anyway, thank you for your help. I'll be in touch soon. Alright, dah habis mission tu. Agak simple tapi lawa zombie. Agak nice. Alright, so itu saja untuk episod kali ni. Jadi kalau terima kasih kerana menonton. Jika kalau anda suka, boleh tinggalkan like dan juga komen untuk bagi pendapat. Alright, so kita jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.